TV KPM. Assalamualaikum dan salam sejahtera, bertemu kembali dalam Didik TV KPM sebagai platform kita berkongsi pelbagai ilmu pengetahuan yang bermanfaat dan juga pembelajaran yang menyeronokkan. Hari ini anda bersama saya, Hazrina Kasim, dalam sukses SPM 2021. Pastinya untuk tempoh satu jam pembelajaran hari ini, kita nak kongsikan mata pelajaran yang saya percaya ada dalam kalangan murid-murid yang pastinya menjadikan ia sebagai mata pelajaran kegemaran anda. Kita nak berkongsi mata pelajaran sejarah, namun nak tahu apa topiknya? Kita sabar, tunggu dulu. Sekejap lagi kita akan berkongsi tentang topik hari ini. Namun sebelum itu, suka untuk saya ingatkan kepada semua penonton-penonton di Didik TV hari ini untuk sentiasa menjalankan tanggungjawab kita bagi mematuhi SOP yang sudah pun ditetapkan dan menjadi rutin dalam kehidupan kita. Sentiasa memakai pelitup muka, pastikan tangan anda kerap dicuci walaupun berada di rumah, dan kalau keluar rumah jangan lupa untuk bawa gel pembasmi kuman. Jika berdepan dengan mana-mana individu, pastikan adanya penjarakan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter. Baiklah, hari ini murid-murid, kita nak bawakan pemerhatian anda untuk satu jam ini nak berkongsi topik kedaulatan negara. Siapakah agaknya guru penyampai kita untuk hari ini? Jom saya kongsikan serba sedikit profil guru kita. Itu dia tadi serba sedikit profil guru penyampai kita pada hari ini, iaitu ini dia saya nak perkenalkan Puan Nurhayati Muhammad Razan selaku guru mata pelajaran sejarah di Sekolah Menengah Kebangsaan Mat Kilau Pahang. Jauh datangnya. Terima kasih cikgu, apa khabar? Alhamdulillah, baik, insyaAllah. Aha, cikgu, hari ini kita akan berkongsi berkenaan dengan mata pelajaran sejarah dengan topiknya kedaulatan negara. Dalam tempoh satu jam pembelajaran untuk hari ini, cikgu, apakah agaknya objektif dan juga capaian yang bakal murid kita perolehi? Okey, untuk tajuk ini, jadi kita akan lihat okey bagaimana maksudnya murid-murid mestilah mengetahui maksud kedaulatan negara itu, dan kita lihat apakah ciri-ciri negara yang berdaulat dan bagaimana kita nak mempertahankan kedaulatan negara ini. Wow, menarik sangat cikgu mengimbas kembali tentang kedaulatan negara kita, ya. Jadi sebelum kita nak memulakan lebih lanjut, apa kata saya nak minta cikgu terlebih dahulu untuk mensanitasi tangan. Silakan cikgu. Okay, ini juga prosedur yang kami kerap lakukan walaupun berada di studio, masih lagi menjaga penjarakan sosial, memakai pelitup muka dan juga mensanitasi tangan. Baik, cikgu Nurhayati, kita berdua nak memulakan pembelajaran sekejap sahaja lagi. Tetapi saya nak minta izin cikgu dulu. Kita nak berkenalan dengan murid-murid yang akan bersama untuk pembelajaran hari ini. Boleh cikgu? Ya, tentu sekali lah. Baiklah. Okey, hari ini kita ada 6 murid bertuah, ya, yang mana akan sama-sama belajar tentang kedaulatan negara. Ada pelajar dari Sekolah Menengah Kebangsaan Wangsa Melawati Kuala Lumpur dan juga Sekolah Menengah Kebangsaan Puteri Ampang Kuala Lumpur. Saya nak mulakan dengan adik Naim. Boleh kenalkan diri, silakan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Muhammad Naim bin Abdullah daripada SMK Wangsa Melawati. Boleh panggil saya gelaran Naim. Naim. Baiklah, yang seterusnya kita ada Adam. Silakan Adam. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Adam bin Zainal. Saya daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Wangsa Melawati. Boleh panggil nama saya Adam. Baik, terima kasih Adam. Dan adik kita dari Sekolah Menengah Kebangsaan Wangsa Melawati, Zahid, sila kenalkan diri. Assalamualaikum dan selamat sejahtera.
Nama saya Ahmad Zahid bin Zahurin. Saya bersekolah di SMK Wangsa Milawati. Dipanggil saya Zahid. Baik, terima kasih Zahid. Kita dah berkenalan dengan adik-adik dari Sekolah Wangsa Melawati, seterusnya Sekolah Menengah Kebangsaan Puteri Ampang. Kita nak mulakan dengan adik Nabila. Silakan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Salam. Nama saya Nabila Mitik Nisa daripada SMK Puteri Ampang. Baik, terima kasih Nabila. Seterusnya adik Nurin. Silakan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nurin Atika binti Hamdan dari SMK Puteri Ampang. Boleh panggil saya Nurin. Terima kasih Nurin. Dan yang terakhir kita ada adik Melissa. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Nama saya Melissa Idayu binti Kamarudin daripada Sekolah SMK Puteri Ampang. Boleh panggil saya Melissa. Baik. Terima kasih Melissa. Okey, daripada 6 murid ini cikgu, kita juga sebelum nak mulakan ini nak dengarkanlah pandangan mereka berkenaan dengan topik yang bakal kita kongsikan sekejap sahaja lagi. Boleh saya pilih 2 murid cikgu? Ya, silakan. Okey, saya nak mulakan dengan adik Adam. Adik Adam mungkin boleh kongsikan pandangan anda berkenaan dengan topik kita pada hari ini. Baiklah. Jadi pandangan saya berkenaan dengan topik ini ialah topik ini adalah salah satu topik yang amat penting untuk pelajar tingkatan 5 fahami dan hayatinya. Kerana dengan kewujudan kedaulatan ini di dalam negara kita dapat terus kekal menjadi sebuah negara yang merdeka. Dan kita sebagai rakyatnya, kita dapat menjalani kehidupan harian dengan aman dan sejahtera. Jadi, sebagai rakyat Malaysia, kita haruslah mempertahankan dan memperkukuhkan lagi kedaulatan ini dengan mematuhi undang-undang negara, memberi taat setia kepada pemerintah negara dan menjaga hubungan antara kaum. Wow. Itu adalah sebaik sedikit pandangan saya. Terima kasih Adam untuk jawapan yang amat memberangsangkan. Itu dia dengar tadi daripada calon SPM 2021. Yang seterusnya, apa kata kita dengar pula pandangan dari Nabila. Silakan. Pada pandangan saya, topik kedaulatan ini memang wajar untuk dipelajari oleh setiap pelajar kerana kedaulatan adalah sangat penting untuk memperkukuh pentadbiran dan pemerintahan sesebuah negara. Terima kasih. Baik, padat ya sekali jawapan Nabila. Terima kasih kedua-duanya. Pastinya murid-murid di rumah juga tak sabar untuk kita membuat ulang kaji mata pelajaran sejarah pada hari ini dengan topik kedaulatan negara. Cikgu, sebelum kita nak mulakan pembelajaran hari ini, boleh tak kalau kita berehat sekejap? Ya, silakan. Kita rehat dulu. Baiklah, murid-murid. Jangan ke mana-mana. Sekejap sahaja lagi kami nak bawakan perhatian anda untuk 1 jam pembelajaran kedaulatan negara bersedia selepas ini di Didik TV KPM. Didik TV KPM. Sukses SPM 2021 kembali menemui anda dan apa kata kita nak teruskan kepada pembelajaran kita hari ini. Dah bersedia murid-murid? Yang pastinya secara dalam talian adik-adik kita dah bersedia ke belum adik-adik? Kalau dah bersedia kita thumbs up sikit. Tunjukkan anda semua dah bersedia. Terima kasih banyak-banyak. Saya pasti murid-murid di rumah juga sudah pun bersedia. Jadi, apa kata kita terus serahkan pembelajaran kita sesi pada hari ini bersama dengan Cikgu Nur Hayati. Silakan Cikgu. Ya, terima kasih Rina. Saya juga dah bersedia dan tidak sabar untuk berkongsi topik kita pada hari ini. Okey, jadi hari ini kita akan membincangkan tentang kedaulatan negara yang mana ini merupakan siri ulang kaji sebab dalam sukses kita lebih merungkai pada topik-topik ini sebagai ulang kaji kepada murid-murid calon SPM untuk lebih memahami dan juga untuk menguasai topik ini bagi persediaan SPM. InsyaAllah, jadi kalau kita lihat dalam topik berkaitan dengan kedaulatan negara, okay, kita mesti memahami apakah yang dimaksudkan dengan kedaulatan negara itu. Jadi, kedaulatan negara merujuk kepada kekuasaan tertinggi dan juga kewibawaan sesebuah negara yang membolehkan kerajaan dapat mentadbir dan juga memerintah dengan acuan kita lah, maksudnya tanpa ada campur tangan daripada kuasa-kuasa luar. Jadi dalam kita membincangkan topik ini juga nanti kita akan lihat apakah yang dimaksudkan ciri-ciri negara yang berdaulat, negara yang merdeka, negara yang bebas ini. Dan kita akan lihat bagaimana langkah untuk kita mempertahankan kedaulatan negara ini. Okay, sebab seperti yang telah dikongsikan oleh adik Adam tadi, saya panggil adik Adam tadi, okay, Adam tadi, yang kita lihat satu
jawapan yang sangat bernas, dan saya harap itulah juga sebenarnya dipamerkan dalam tindakan kita sebagai warga negara Malaysia yang memang cinta akan negara kita, memelihara kedaulatan negara. Okey, sebelum saya mulakan, okey, saya sikit nak bagi okey, kita bagi break sekejap, okey. Saya nak nyanyi satu lagu. Okay? Silakan cikgu. Ya, saya nak menyanyi dulu. Okey. Ayam denak deni baru kembang ekor. Apa dosa koma lalu tidak tegur. Buah jambu merah masuk atas peti. Ngapa awak marah koma pun tak reti. Mari-mari kita belajar sama-sama. Mari-mari kita belajar sama-sama. Janganlah kita lupa jaga negara kita. Sikitlah ya. Wow. Suara saya bergetar sikit hari ini. Tak tahu ya, mungkin berdebar. Tapi maksudnya sampai, cikgu. Ya, kita nak jaga negara kita, maka kita kena jaga kedaulatan negara kita. Okey? Jadi, kita lihat ya. Ini adalah topik kita. Jadi, saya tak nak menyentuh di sini sebab saya rasa sebagai calon SPM, mereka telah pun sebenarnya mempelajari topik-topik ini. Okey, cuma kali ini kalau kita lihat di sini, saya pamerkan adalah objektif dan juga yang saya highlightkan di sini ialah dalam objektif dan dalam topik ini ada nilai-nilai kewarganegaraan yang perlu dicapai oleh murid-murid. Okey, sebagai contoh untuk yang pertama, okay, kalau kita lihat dalam pembelajaran kita, kita mesti dapat menerangkan kebijaksanaan dalam menghadapi cabaran untuk mengekalkan kedaulatan negara. Okay, jadi itu akan dibincang dan dikupas dalam langkah-langkah untuk mengekalkan kedaulatan negara itu. Okey, jadi kita lihatlah kemudian dia mentafsirkan kepentingan menghormati kepelbagaian budaya. Okey, kalau kita lihat dalam K12.1.7 itu, jadi menghormati kebudayaan budaya dan agama dalam masyarakat kita ini adalah satu benda yang sangat-sangat penting. Sebab Malaysia merupakan sebuah negara yang mempunyai kepelbagaian kaum. Kita hidup bersama dan kita membuktikan kepada dunia luar kita hidup bersama dalam perbezaan ini, tetapi kita masih bersatu. Okey? Baik. Jadi kalau kita lihat dalam tafsirat, okey, dalam objektif pertama tadi, kita mestilah, okey, murid-murid mesti mengetahui konsep ataupun dalam masa yang sama ini, konsep, maksud, definisi, okey, makna. Jadi itulah kalau kita lihat kedaulatan itu boleh dirungkai takrifnya dalam bahasa Yunani, iaitu supernus, okay, supernus, yang mana merujuk kepada negara yang bebas dan merdeka. Dalam bahasa Inggeris, okay, yang mana sovereignty, okay, yang mana negara itu mempunyai kuasa penuh dalam pemerintahan. Dan kita boleh lihat juga maksudnya daripada empat konsep yang diperkenalkan, kedaulatan itu satu yang kita boleh simpulkan ialah negara berdaulat, negara yang bebas mentadbir mengikut acuannya. Okay? Okay. Dan kita lihat juga dalam buku teks sejarah tingkatan 5 ini, dalam bab 1, okay, kita lihat pandangan daripada beberapa tokoh tentang kedaulatan itu. Jadi di sini cikgu tak naklah merungkaikan satu persatu pandangan tokoh ini, kerana kita lebih memfokuskan kepada bagaimana kita nak menjawab soalan-soalan yang berkaitan dengan objektif pembelajaran kita pada hari ini. Okey. Jadi di sini kita lihat dalam objektif kedua, selepas kita mengetahui maksud, okey, kita mengetahui kemudiannya ialah terdapat jenis kedaulatan, ada empat jenis kedaulatan yang dibincangkan di sini, iaitu pertama ialah kedaulatan tradisional. Jadi bila kita lihat kedaulatan tradisional ni, kita fahamkan, okey, sebenarnya negara kita telah berdaulat, okey, bukan kerana merdekanya lagi. Maksudnya kita lihat sebelum itu lagi, apabila kita lihat semasa zaman pemerintahan Kesultanan Melaka sendiri, okay, adanya satu sistem pemerintahan beraja yang berkuasa mutlak. Okay, jadi di situ kita lihat wujudnya konsep kedaulatan. Kemudian kalau kita rujuk pula, jenis kedaulatan yang kedua iaitu kedaulatan moden. Di sini boleh kita tafsirkan kedaulatan moden ini ialah sebenarnya ialah apabila pembentukan negara bangsa diperkenalkan, terutama sekali selepas berlakunya revolusi Perancis, okay, dalam revolusi politik. Jadi ini telah membawa kepada pembentukan negara bangsa, dan kalau kita lihat itulah yang negara Malaysia, negara yang kita katakan sebagai
berdaulat, mempunyai sistem pemerintahan raja berperlembagaan, demokrasi berparlimen. Dan kalau kita lihat jenis kedaulatan yang ketiga, iaitu kedaulatan undang-undang. Okey, jadi murid-murid, perasan tak kedaulatan undang-undang kita biasa ikrarkan, okay, dalam rukun negara kita yang keempat, prinsip rukun negara yang keempat, kedaulatan undang-undang. Jadi kedaulatan undang-undang ni untuk kita fahamkan ialah bagaimana pemerintah dan rakyat, okey, terikat di bawah undang-undang. Jadi segala tindakan kita, okey, jadi sama ada peringkat pemerintah mahupun sebagai rakyat, kita terikat di bawah Perlembagaan Malaysia. Dan satu lagi, kedaulatan antarabangsa. Yang ini merupakan pada yang kita boleh lihat, negara yang bebas, merdeka dan berdaulat diiktiraf di peringkat antarabangsa. So apa membuktikan pengiktirafan ini ialah dengan keanggotaan Malaysia dalam PBB ataupun Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu. Jadi dengan penglibatan Malaysia sebagai negara anggota PBB, bukan sekadar anggota menganggotai, tetapi kalau kita lihat, Malaysia merupakan antara negara yang memainkan peranan aktif dalam pertubuhan antarabangsa ini. Dan ini telah diiktiraf, sumbangan Malaysia telah diiktiraf di peringkat antarabangsa dalam menyelesaikan ataupun dalam cuba untuk mengharmonikan tindakan negara-negara yang berkonflik. Tetapi dalam skop kita yang mana dasar negara kita ialah bebas dan berkecuali. Dan kalau di sini, yang ini masih lagi kepada konten. Okay? Kalau kita lihat, iaitu ciri-ciri negara yang berdaulat. Bila kita sebut negara berdaulat, apa ciri-cirinya? Di sini suka cikgu nak memperkenalkan ataupun cikgu cuba memberikan satu formula. SRP. Dulu SRP. Apa dia SRP? Sijil Rendah Peperiksaan. Dulu kan SRP lah. Tapi saya pun tak sempat juga SRP. Saya merupakan calon pun pertama untuk PMR. Okey, jadi SRP di sini, tapi SR2P. Jadi S di sini ialah sempadan. Negara berdaulat adanya sempadan yang jelas. Jadi negara kita ni, maksudnya kalau kita lihat, merupakan negara yang kita berkongsi sempadan dengan hampir kita banyak negara Asia Tenggara. Kita berkongsi sempadan udara, air dan darat, okay, dengan negara Thailand, dengan Brunei. Okay, kemudian kita berkongsi dengan negara Indonesia. Jadi disebabkan itulah maka kita lihat negara berdaulat ini, ciri yang pertama ialah adanya sempadan. Okay, kemudian SR yang kedua ialah rakyat. Okay, rakyat kita rujuk pada konten ataupun dalam skop Malaysia. Rakyat kita berbilang kaum. Jadi apabila kita berbilang kaum, kita datang dari latar belakang berbeza, budaya berbeza, agama berbeza, tetapi kita sebagai warga negara mesti sentiasa bersyukur, mesti rasa berbangga kerana kita membuktikan kepelbagaian ini. Kita dapat kita lihat bukti rakyat kita masih bersatu padu, dapat hidup harmoni. Dan juga apabila berlaku Olimpik kan, kalau kita lihat kan, okey, sokongan rakyat Malaysia tidak berbelah bagi kepada wakil-wakil yang mewakili negara kita. Okey, kemudian kalau kita lihat 2P di sini ialah P pemerintah dan P yang kedua ialah perundangan. Dalam aspek pemerintahan di sini kita lihat negara kita mengamalkan konsep raja berperlembagaan. Okey, kalau kita rujuk balik pada sejarah, okey, kita lihat dengan pembentukan Persatuan Tanah Melayu 1957, merdeka kita, maka kita telah mengembalikan kuasa institusi kesultanan ataupun raja, institusi beraja ini, tetapi dalam skop perlembagaan. Maksudnya kuasa raja yang ada adalah mengikut perlembagaan, dan perlembagaan itu merupakan undang-undang tertinggi negara yang menjadi panduan kepada pemerintah untuk melaksanakan pemerintahan. Dan perundangan, dah tentulah dalam perundangan kita, kita lihat okay, ada institusi perundangan yang menjadi satu platform untuk mengawal tingkah laku, mengawal disiplin, mengawal rakyat, sama ada pemerintah maupun rakyat, agar dapat mewujudkan negara yang kekal berdaulat. Okey, dalam kita membincangkan ciri negara berdaulat ini, so kita kena fahamkan juga dalam objektif ketiga kita ialah kita mengetahui apakah kepentingan
kedaulatan negara itu. Jadi suka saya untuk meminta mana-mana daripada murid-murid kita di atas talian untuk menyenaraikan, okey, menyenaraikan dua daripada empat lah, okey, kepentingan kedaulatan negara. Okey, boleh cikgu panggil mana-mana? Boleh cikgu, silakan. Pilihan cikgu. Okey, pilihan saya, saya akan panggil Melissa lah. Baik. Boleh? Melissa, silakan. Jadi dua kepentingan kedaulatan kepada negara kita ialah dapat menjamin kemakmuran negara, dan lain satu adalah dapat mengekalkan perpaduan kaum di dalam negara. Ya, bagus. Perpaduan kaum. Jadi terima kasih Melissa atas satu perkongsian. Jadi kalau kita lihat di sini, kita sentiasa membincangkan pasal perpaduan. Dan inilah sebenarnya nanti yang saya akan bawa, konsep perpaduan ini akan digunakan, kita faham dan juga kita kata memahami secara lebih mendalam, dan kita boleh gunakan konsep pemahaman kita tentang perpaduan ini dalam menjawab soalan-soalan esei terutama sekali selepas nantilah dalam sesi kita akan datang. Okey, so kalau kita lihat tadi, okey, dalam objektif kita telah pun mendengar pandangan tentang kepentingan negara berdaulat. Okey, jadi bagaimana sebenarnya cara untuk kita mempertahankan kedaulatan negara? Jadi ini juga kalau kita lihat, peranan untuk mempertahankan kedaulatan negara ini bukan peranan individu. Bukan peranan rakyat semata-mata. Bukan peranan pemimpin semata-mata, tetapi adalah peranan semua pihak. Jadi di sini kalau kita lihat dalam isu contohnya, memastikan kestabilan dan kemakmuran ekonomi. Jadi pemerintah dan juga rakyat mesti bersama bergabung tenaga untuk mencapai matlamat untuk mewujudkan kestabilan politik dan juga kemakmuran ekonomi. Mengukuhkan perpaduan kaum, memupuk patriotisme dan mempertahankan negara. Jadi semua ini adalah melibatkan peranan dua pihak. Inilah yang kalau kita kena faham, bahawa kerjasama pemerintah dan rakyat akan dapat mencapai kepada pemeliharaan kedaulatan negara. Okey, jadi mungkin kalau kita rujuk pada buku teks akan adalah kalau contohnya dalam contoh langkah kita bagaimana mengukuhkan perpaduan kaum tadi. Okey, kalau rakyat mungkin kita kata, okey, dalam hubungan keseharian kita, okey, kita mengamalkan konsep saling hormat menghormati. Itu dalam konsep rakyat. Tetapi sebagai pemerintah, mungkin mereka menggunakan pendekatan yang lebih berbeza kerana mereka mempunyai kuasa dan mereka menentukan bagaimana pemerintahan pemerintahan mereka bagaimana dapat mewujudkan perpaduan kaum ini. Okey? So di sinilah ini adalah satu contoh soalan yang memang ada dalam buku teks sebenarnya. Pemerintah dan rakyat memainkan peranan penting bagi mempertahan kedaulatan negara. Jadi di sini dirujuk pada hubungan pemerintah dan rakyat. Dan membuktikan. Sebenarnya kita nak membuktikan ini sebenarnya ialah soalan itu mengkendaki kita untuk menghuraikan, menjelaskan kepentingan hubungan rakyat dan pemerintah itu dalam mengukuhkan dan mengekalkan perpaduan, kedaulatan negara. Okey, jadi di sini berkait dengan soalan tersebut, saya ingin berkongsikan, okey, dalam elemen kewarganegaraan yang saya kongsikan pada awal tadi, okey, yang mana dalam kita lihat untuk hubungan antara rakyat pemerintah, okey, dalam mengekalkan kedaulatan ini, jadi kita boleh menggunakan contohnya sebagai pemerintah, okey, melaksanakan, okey, menunjukkan kebijaksanaan dalam pemerintahan, yang mana bijaksana apa dalam menghadapi cabaran, okey, cabaran nanti kita akan bincangkan apa bentuk cabaran yang perlu diselesaikan supaya kedaulatan negara kita ini tidak terjejas. Okey, tidak tergugat. Kemudian kita lihat kepentingan. Tadi telah pun dibincangkan ataupun dinyatakan oleh Melissa dua kepentinganlah. Okey, jadi kedaulatan negara, kepentingan dia untuk mengekalkan perpaduan rakyat, okey? Dan mentafsir kepentingan ataupun kepentingan untuk menghormati dan kepelbagaian dan seterusnya. Yang paling penting ialah saya suka untuk menekankan kepada pentingnya kita untuk menjiwai identiti negara. Menjiwai identiti negara antaranya, apakah identiti negara? Okey, maksudnya antaranya
bahasa Melayu, kan? Bahasa Melayu merupakan bahasa identiti kita. Malaysia, bahasa Melayu. Itu identiti kita. Bendera kita, identiti kita. So, kita menjiwai dan mencintai identiti-identiti yang diwujudkan bagi memperkenalkan Malaysia sebagai sebuah negara yang merdeka. Baiklah, ini di sesi pertama ini Puan Nurhayati ataupun Cikgu Nurhayati sendiri telah menjelaskan kepada kita berkenaan dengan konsep dan juga kepentingan kedaulatan negara. Nanti di sesi yang kedua pula, kita terus nak meneroka lagi pembelajaran untuk topik kedaulatan negara ini. Jadi kita nak berehat sekejap ya Cikgu? Ya, kita rehat sekejap. Sekejap lagi kita akan kembali untuk teruskan pembelajaran kita dalam topik kedaulatan negara di Didik TV KPM. Didik TV KPM. TV KPM. Kedaulatan negara itu yang sedang kita fokuskan ketika ini di Sukses SPM 2021 bersama dengan Cikgu Nurhayati Muhammad Razan dari Sekolah Menengah Kebangsaan Mat Kilau Pahang. Baik, untuk sesi kedua ini pastinya ada banyak persoalan-persoalan yang ingin dirungkaikan bersama-sama dengan Cikgu Nurhayati dan juga murid-murid. Jadi kita terus serahkan kepada Cikgu. Silakan. Okey, terima kasih Rina dan juga Cikgu nak bawa pada perhatian murid-murid di Google Meet. Okey, untuk kita membincangkan contoh-contoh soalan dalam kertas satu, iaitu soalan objektif dan juga dan kita akan bincangkan juga soalan-soalan sejarah kertas dua, esei. Jadi di sini kita lihat dan bagaimana kita nak menguasai soalan teknik untuk kita menjawab dengan baik. Ini adalah sekadar cadangan. Bagaimana kita nak menggunakan masa untuk menjawab soalan ini menggunakan masa dan juga teknik yang betul agar kita dapat menjawab dengan baik. Okey, jadi pertama sekali dah tentu ya, bila kita baca soalan kita fokuskan kepada kata kunci. Okey, kemudian kita lihat dalam soalan dan juga dalam jawapan sebenarnya kita kena pasti cuba teliti adanya kadang-kadang wujudnya persamaan topik yang dibincangkan. Persamaan di sini maksudnya kalau soalan itu pada soalan itu menggambarkan perbincangan adalah dalam aspek politik, dah tentulah jawapannya juga kita fahamkan mesti kita cari dalam aspek yang sama politik. Okey. Kemudian dalam kemudian barulah kita melakukan penyingkiran jawapan dan kita lihatlah ini sebenarnya perkongsian berdasarkan pengalaman lah, tapi sekarang ni kita lihat murid-murid yang akan menduduki peperiksaan SPM kali ini merupakan calon pertama dalam KSSM. Tetapi walau bagaimanapun saya yakin benda ini tidaklah jauh bezanya. Kerana kalau kita lihat kalau kita membuat latihan sebenarnya soalan-soalan ini kita lihat adanya jawapan A, B, C dan D. Okey, ini dalam menjawab 40 soalan ini maksudnya dah tentu takkan ada satu soalan yang contohnya pilihan A itu sampai 15 atau 18 contohnya. Itu akan menunjukkan bahawa akan berlaku dominasi pada satu-satu jawapan sahaja. Jadi biasanya antara 8 hingga 12 lah. Itu mengikut pengalaman saya lah ya. So kita lihat ya, ini adalah contoh soalan yang saya ingin kongsikan pada petang ini berdasarkan kepada objektif yang telah pun kita bincangkan tadi. Okey, dalam objektif pertama kita nak lihat ialah dalam aspek konsep definisi kedaulatan. Okey, jadi soalannya, okey, adakah murid-murid di Google Meet boleh lihat paparan soalan ini? Okey, nampak ya. Kedaulatan merujuk kuasa tertinggi sebuah kerajaan bagi menjalankan pemerintahan negara yang bebas dan merdeka. Apakah takrif kedaulatan dalam bahasa Arab? Okey. So, boleh kita minta mana-mana. Okey, Rina panggillah mana-mana anak murid kita ya. Boleh. Tadi kita dah dengarkan daripada murid-murid perempuan. Saya nak dengarkan pula jawapan daripada murid lelaki. Kalau boleh kita cuba dengan Naim boleh, Cikgu? Boleh, boleh. Silakan. Silakan, Naim. Cikgu, soalan ini saya saya rasa jawapannya adalah D. Kuasa pemerintah sesebuah kerajaan. Okay. Kerana terdapat keyword yang mengatakan kuasa tertinggi sesebuah kerajaan. Dan juga taklif. Okey, bagus. So maksudnya tadi berdasarkan pada perkongsian tadi kita lihat pada persamaan pada soalan dan juga jawapan. Okey, tapi adakah betul jawapan yang diberikan oleh Naim tadi? So kita lihat ya. Jadi tekniknya kita kena kenal pasti kata tugas, jadi takrif. Takrif konsep, makna, definisi. Okey. Jadi di sini kita lihat kedaulatan
merujuk pada kekuasaan tertinggi. Jadi maksudnya, okey, kita lihat di jawapan dia, sisih jawapan yang tidak berkaitan, okey, dan kita lihat persamaan isu tadi telah pun dinyatakan oleh Naim. Okey, kita lihat jawapan dia dah tepatlah. Yeah. Di ya, kuasa pemerintahan sesebuah kerajaan. Di situ juga sebenarnya kalau kita lihat soalan, dia dalam soalan itu terutama sekali yang ayat pertama itu kita panggil sebagai stimulus soalan. Jadi bahan rangsangan dalam bentuk gambar ataupun dalam penyataan sebenarnya ialah memberikan guideline kepada murid-murid untuk mendapat gambaran jawapan sebenarnya ya. Kemudian kita lihat contoh soalan yang kedua. Jadi saya rasa untuk soalan kedua ni kita akan panggil pula pelajar perempuan pula. Boleh cikgu. Okey, jadi siapa yang belum lagi, kita dah dengar suara Nabila, Nalisa. Okey, kita panggil pula Nurin. Silakan Nurin. Okey, pada pandangan saya untuk soalan ni, dia nak kesan daripada cerita tersebut. Jadi saya rasa jawapan dia adalah D, menjamin kemakmuran negara. Okey, jadi ciri yang dinyatakan di sini ialah ciri kedaulatan, adanya kedaulatan tertinggi, kewibawaan negara. Okey, jom kita lihat jawapan yang tepat. Okey, kata tugasnya, okey tadi, jadi dalam peperiksaan ya. Tak kiralah peperiksaan peringkat sekolah maupun SPM sekalipun. Okey, biasakan kita untuk membaca sekali lalu, kemudian kita membaca kali kedua dan juga kita meng-highlightkan kata tugas yang ada pada soalan. Okey, jadi kita lihat yang kesan. Okey, kesan tu maksudnya implikasi. Okey, jadi akibat daripada pengenalan ciri-ciri yang telah dinyatakan dalam soalan. Jadi barulah kita boleh melakukan penyisihan jawapan dan kita lihat dan jawapan di sini ialah menjamin kemakmuran negara. Kesan ini ialah kepentingan. Kan kalau kita lihat sebenarnya kepentingan. Kepentingan kedaulatan itu ialah menjamin kemakmuran negara. Okey. Menjamin kesejahteraan dan kemakmuran. Okey, jadi seperti paparan lah. Kemudian kita lihat seterusnya dalam soalan ketiga. Di sini, okey, kalau kita lihat Malaysia telah diterima masuk sebagai anggota Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu. Yang ini kita lihat ialah kedaulatan yang jenis yang kedaulatan yang keempat tadi bincangkan, itu kedaulatan antarabangsa. Okey, jadi di sini saya nak lihat, saya terus fokus. Jadi soalan dia ialah apakah bentuk. Jadi bentuk ini kita kena ingat, kita bincangkan dalam topik ini ada empat bentuk kedaulatan ataupun empat jenis kedaulatan. Okey, bentuk ke jenis tu samalah. Okey, nanti ada pula cikgu, kita tak belajar dalam buku teks kan, kita tak nampak perkataan bentuk. Jenis sama ya. Jadi empat jenis kedaulatan yang kita bincangkan tadi. Kedaulatan moden, tradisional, kedaulatan undang-undang dan kedaulatan antarabangsa. Jadi bila di sini kita lihat gambaran antarabangsa tu ialah Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu itu. Okey? Jadi di sini sebenarnya kita dah nampak dah jawapan. Jadi tak perlu kita nak keliru dan jangan bazirkan masa terlalu lama pada satu-satu soalan. Okey? Kemudian contoh soalan yang keempat ialah ciri. Okey, jadi untuk soalan keempat ini, okey, saya nak minta seorang lagi anak murid kita di atas talian untuk mencari jawapan bagi soalan ini. Okey. Siapa nak cuba? Siapa nak volunteer? Sekarang kita. Okey. Siapa tu? Nabila ke? Okey, silakan Nurin. Nurin. Okey. Okey, untuk soalan ini, saya rasa jawapan dia adalah A, sebuah negara yang menggunakan sistem raja berperlembagaan dan demokrasi berparlimen. Okey, so kita lihat ya soalan. Okey, terima kasih. Jawapan yang dipilih oleh Nurin ialah A, ciri negara berdaulat menjadikan Malaysia sebuah negara yang mempunyai identiti yang unik. Yang ini adalah stimulus yang kita ambil direct, saya ambil daripada buku teks. Okey. Ciri negara berdaulat ialah negara yang mempunyai pemerintah yang tadi saya kongsikan formula SR2P. Okey. S sempadan, R ialah rakyat, P pemerintah dan P ialah perundangan. Jadi penyataan manakah yang menjelaskan aspek pemerintahan? Keyword dia ialah aspek pemerintahan. Okey, jadi pemerintahan di sini yang kita, kalau kita lihat di situ dah faham, maka kita boleh melakukan penyisihan yang mana jawapan yang paling tepat dalam pemerintahan ialah, okey, jawapan dia, okey, kita sisihkan dan of course lah jawapannya paling tepat ialah A. Dan seterusnya untuk soalan yang kelima di sini, gambar yang ditunjukkan ini juga cikgu ambil daripada buku teks sejarah tingkatan 5, yang mana dalam gambar menunjukkan, ini kita lihat contoh stimulus. Stimulus soalan dalam bentuk gambar dan juga penyataan yang mana menunjukkan pertemuan antara dua pemimpin negara. Okey.
Jadi tokoh ini memanfaatkan kedaulatan. Bagaimana? Cara. Okey? Jadi di sini kita lihat bila kita fahamkan okey konsep dua negara ini, maka kita boleh pilih jawapan yang paling tepat di sini ialah D. Okey? Kecemangan hubungan luar negara. Dan dalam perkongsian akan datang, sebentar saja lagi, tunggu di talian, kita akan berkongsi bagaimana kita nak menguasai soalan-soalan dalam bentuk esei. Mm-hmm. Okey, bagaimana kita nak menguasai soalan-soalan dalam bentuk esei, terutama sekali dalam struktur mahupun soalan esei kebat. Okey, macam mana kita nak menjawab soalan ini menggunakan, yang ini perkongsian cikgu menggunakan teknik-teknik yang kita ada. Okey, maksudnya pengetahuan yang kita ada, sebab walaupun hebat itu ialah menggunakan pemikiran yang logik, tapi logik sebenarnya kadang-kadang kalau kita kurang membaca, kita tak boleh nak memberikan jawapan yang logik. Kan? Yeah. Tetapi sebenarnya kali ini cikgu membuat perkongsian bagaimana kita nak gunakan pengetahuan yang kita ada. Contohnya macam kalau kita lihat sekarang ni, okey, anak-anak murid kita yang di talian, okey, putri-putri kita ni berpakaian serak dalam unit uniform. Okey. Jadi memang sengaja saya minta mereka memakai uniform. Okey, sebenarnya dalam pendidikan, okey, selain daripada kita nak membentuk jati diri murid dalam bidang kemahiran pengetahuan, tetapi juga membentuk sahsiah. Jadi, bagaimana kita nak gunakan bagaimana kita nak membentuk sahsiah ini? Rakyat Malaysia dibentuk melalui ideologi rukun negara. Okey. Jadi sebab itu saya sentiasa berkongsi bagaimana kita gunakan pengetahuan yang kita dah belajar sebenarnya daripada sekolah. Anak saya yang 6 tahun pun dah tahu membacakan ikrar rukun negara. Kan? Jadi rukun negara ini mungkin pada peringkat kanak-kanak mereka cuma tahu ikrarkan tetapi tak memahami. Tetapi bagaimana kita dengan perkembangan kita semakin dewasa, kita lebih matang dan sebenarnya kita gunakan pengetahuan yang kita ada ini untuk menjawab soalan-soalan hebat nanti. Okey, rukun negara, okey, dalam kita memahami falsafah pendidikan. Di sini saya kongsikanlah. Okey, dalam pendidikan ialah kita nak melahirkan insan yang seimbang, seimbang dalam aspek jasmani, emosi, rohani, intelektual. Okey, dan bagaimana kita nak memastikan murid-murid ini kemenjadian murid ini seperti yang diharapkan melalui falsafah pendidikan kebangsaan ini, maka kita pastilah di sini kita lihat dalam setiap pembelajaran diterapkan aspek-aspek atau elemen kewarganegaraan. Okey, elemen melahirkan warga negara berilmu pengetahuan, berketerampilan. Okey, berakhlak mulia. Jadi akhlak mulia sebenarnya kalau kita faham rukun negara tadi, kesopanan dan kesusilaan. Prinsip kelima sebenarnya ialah memupuk ideologi supaya rakyat Malaysia berakhlak mulia. Bila berakhlak mulia, kita dihormati. Dan bila berakhlak mulia, masyarakat yang berbeza ini dapat hidup secara harmoni. Okey, dan bagaimana juga kita kena, seperti yang saya bagi tahu juga tadi, okey, saya kongsikan tadi bahawa penggunaan bahasa kita, identiti kita, bahasa Melayu. Malaysia bahasa Melayu. Jadi kita tak perlu malu dengan bahasa kita sebenarnya. Dan sebenarnya kita kena berbangga. Kerana ada negara-negara di luar sana mewujudkan fakulti bahasa. Dan bahasa Melayu merupakan salah satu subjek yang ditawarkan di negara-negara ini. Okey, jadi bagaimana kita boleh rasa malu? Jadi kalau kita malu dengan penggunaan bahasa Melayu kita, dah tentulah itu merupakan satu benda yang amat menyedihkan sebagai warga negara Malaysia yang cuba, yang kita nak terapkan sebagai warga negara yang cinta negara. Dan cinta negara ini akan membawa kepada warga negara yang akan berusaha untuk menjaga dan memelihara kedaulatan negara. Okey, jadi bila sebut pasal bahasa, bahasa Melayu, bahasa kebangsaan, bahasa Melayu, bahasa rasmi, bahasa Melayu, bahasa ilmu, macam nak buat lagu pula kan? Okey. Bahasa Melayu, bahasa pengantar kat sekolah. Okey, semua walaupun kita cakap dengan kawan kita yang berbangsa Cina pun ada macam-macam, orang Melayu pun ada Jawanya. Okey, masing-masing kalau Kelantan dengan cakap dialeknya. Tetapi sebenarnya bila dalam platform kita lihat penggunaan bahasa Melayu itu memberikan satu platform untuk kita saling faham, memahami. Okey. Dan inilah yang saya rungkaikanlah, yang nanti kita akan gunakan perkara-perkara ini, elemen-elemen ini dalam menjawab soalan esei nanti, yang mana kalau kita lihat pada paparan ini,
yang saya highlightkan bab 7 dan bab 8 ni sebenarnya ialah konten dalam buku teks. Okey. Yang mana dalam bab 7 tajuk ya membina kesejahteraan negara. Kalau soalan okey, sebagai generasi muda, cadangkan langkah untuk membina kesejahteraan negara. Jadi sebenarnya sub-sub topik di dalam tajuk itu telah pun boleh kita gunakan sebagai jawapan fakta. Tinggal lagi kita nak merungkai dan kita nak mengembangkan ayat kita tadi supaya cantik dan juga menepati kehendak soalan dan juga ke peraturan markah yang telah ditetapkan. Okay, sebab itulah sebenarnya nak belajar sejarah untuk lulus itu mudah, untuk cemerlang itu perlu lebih usaha. Tapi insya-Allah matlamat kita nak memastikan murid-murid sama ada di atas talian mahupun di luar sana boleh menggunakan perkongsian yang kita kongsikan melalui platform Didik TV ini supaya dapat keyakinan untuk menjawab soalan dengan lebih baik, kan? Bila kita yakin, kita akan rasa lebih selesa lah, kan, lebih mudah. So, kemakmuran bila sebut sejahtera lebih kepada sosial, makmur saya selalu cakap dengan murid. Okay, bila makmur, kita lebih relate pada ekonomi. Okay, nak wujudkan negara yang makmur, maksudnya wujudkan ekonomi yang mana mantap. Jadi, berdasarkan pada rancangan-rancangan pembangunan dan sebagainya lah. Okey, so begitu juga untuk menjawab selain daripada beberapa komponen, empat komponen yang saya telah perkenalkan tadi, okey, maka dalam sejarah tidak dapat tidak kita, saya nak gunakan perkataan wajib, mungkin ada orang kata nak wajib kan, tapi pada saya sebagai murid-murid ataupun calon SPM, dan sebenarnya bukan calon SPM sahaja, rakyat Malaysia, kita kena faham apakah konsep-konsep dalam sejarah itu. Okey, jadi di sini saya cuba kongsikan ada tiga. Sebenarnya kalau saya buat saya di sekolah, saya telah pun menggarapkan 20 konsep sejarah yang mana saya gunakan memory.com lah. Ya, kita guna flashcard secara e-flashcard. Okay? Jadi murid-murid di luar sana juga boleh membuat flashcard sendiri. Ambilkan konsep-konsep sejarah. Kemudian kita buatkan maksud dia. Jadi di sini saya kongsikan tiga konsep. Kemerdekaan, kedaulatan, itu topik kita hari ini, dan juga perpaduan kaum. Jadi apakah yang dimaksudkan, ini definisi. Apakah yang dimaksudkan kemerdekaan? Sebab kita telah kongsikan kemerdekaan itu dalam slot-slot berkaitan dengan kemerdekaan. Apakah yang dimaksudkan dengan kedaulatan? Tadi juga dibincangkan pada awal perbincangan kita. Okey, kekuasaan tertinggi dan perpaduan kaum. Selalu sebut perpaduan kaum. Jadi, adakah kita faham apakah maksud perpaduan kaum? Jadi, di sini, suka cikgu nak memberikan sedikit, maksudnya mengingatkan dan juga memberikan kefahaman konsep perpaduan kaum ini dalam buku teks dinyatakan seperti ini. Yang mana maksud perpaduan kaum ialah merujuk kepada keadaan rakyat yang pelbagai etnik, agama dan wilayah. Okay, kita ada wilayah pantai timurnya, pantai baratnya, kan? Jadi, bagaimana kepelbagaian ini, okey, masyarakat tetap dapat hidup dengan aman dan bersatu. Jadi kita akan gunakan beberapa komponen ini dalam menjawab soalan esei nanti. Okey. Okey. Baik cikgu, jelas di sini kita dah pun memahami dengan lebih mendalam teknik untuk menjawab soalan kertas satu, dan sekejap lagi cikgu akan kongsikan pula bagaimana kita nak mencuba teknik-teknik penting bagi menjawab soalan esei berkenaan dengan topik kedaulatan negara. Jadi cikgu, kita berehat sekejap ya. Ya, kita rehat dulu. Murid-murid semua okey? Masih okey lagi secara dalam talian? Okey, baiklah. Okay. Kita akan kembali semula di Sukses SPM 2021 selepas ini. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Sukses SPM 2021 kembali lagi untuk sesi ini. Kita nak mengetahui lebih lanjut tentang teknik menjawab soalan esei bersama dengan Cikgu Nur Hayati. Silakan Cikgu. Okey, baiklah Rina. Jadi tanpa membuang masa, teruskan kita melihat dan juga meneliti bagaimana perkongsian Cikgu tadi diguna pakai dalam menjawab soalan kebat, soalan esei. Jadi kalau ini adalah contoh soalan esei kebat, yang mana biasanya soalan esei kebat ini berada pada macam A, dia ada 5A, contohlah 5A, 5B, 5C, biasa je lah, lazimnya berada pada soalan C lah. Okey, jadi contohnya soalan di sini, berikan cadangan anda
untuk mengekalkan negara ini supaya terus kekal berdaulat. Okay? Jadi cadangan tadi ialah langkah yang kita telah belajar. Okay, jadi kadang-kadang kita tak faham, tak ingat yang kita dah belajar, tetapi bagaimana kita nak menjawab soalan ini dengan peruntukan 8 markah. Jadi di sini cikgu akan berikan perkongsian, masukkan perkongsian saya tadilah rukun negara ya. Okey, jadi pada ini contoh jawapan ya. Jadi di sini kalau kita lihat pada perenggan yang pertama, okey, ini adalah mungkinlah tidak sebegini juga akan keluar maksudnya cara menjawab. Ini cuma contoh ya. Ya contoh saja di sini kita lihat. Okey, dalam soalan kebat ini saya suka menganjurkan kepada murid-murid untuk menjawab dalam bentuk ayat yang lengkap. Ada huraian, fakta, huraian, contoh dan inference. Inference sebenarnya rumusan bagi fakta yang telah kita bincangkan. Okey? Jadi di sini kalau perenggan pertama itu saya menggunakan konsep. Yang mana konsep yang tadi kita ambil tadi itu konsep perpaduan kaum. Kita masukkan di dalam jawapan kita. Okey, cadangan pertama. Jadi ayat untuk menjawab soalan esei kita ambil ayat daripada soalan sebagai untuk permulaan. Okey, cadangan baik pertama bagi mengekalkan negara ini supaya terus kekal berdaulat ialah mengekalkan perpaduan kaum. Okey? Perpaduan kaum tu fakta. Kemudian Malaysia mempunyai penduduk pelbagai kaum. Contohnya Melayu, Cina dan India. Pelbagai kaum tadi dah dapat markah. Contoh tadi dah dapat markah. Kemudian, walaupun rakyat Malaysia mengamalkan cara hidup berbeza, tetapi masih mampu hidup bersama secara aman. Kenapa boleh hidup dengan aman? Okey, kerana adanya toleransi. Adanya hormat menghormati. Dapat lagi markah kat situ. Dan ayat yang saya warnakan merah itu ialah inference. Okey, kesannya, hasilnya, impaknya. Okey, bila kita mengekalkan perpaduan, maka keharmonian masyarakat terjamin. Okey, perpaduan harmoni masyarakat. Okey, kemudian kita lihat dalam perenggan yang kedua saya gunakan rukun negara. Jadi kita lihat seterusnya ini merupakan penanda wacana ataupun awak tulis cadangan kedua boleh juga. Cadangan kedua ialah mengukuhkan penghayatan prinsip-prinsip rukun negara dalam kalangan siapa? Rakyat Malaysia. Okey. Saya bagikan watak lah. Orang kata ada subjek, ada predikat kalau kita belajar bahasa Melayu. Okay, rakyat terdedah dengan ideologi rukun negara ini sejak dari bangku sekolah. Okay, jadi saya ambil contoh prinsip rukun negara yang ke, dekat sini saya ambil yang keempat lah, kedaulatan undang-undang. Jadi melalui kedaulatan undang-undang kita faham tadi kan, kedaulatan undang-undang maksudnya pemerintah dan rakyat terikat oleh undang-undang. Ini fakta yang kita belajar dalam topik kita. Okey, dan hasilnya inference kedaulatan, bila semua menghayati kedaulatan negara itu maka keadilan, undang-undang adalah untuk mewujudkan keadilan, jadi keadilan dalam hidup bermasyarakat dapat dipelihara. Jadi ini adalah ayat, mungkin ayat saya lah kan, kata Allah cikgu susahnya, tapi saya bukan nak itu. Mungkin jawapan kamu tak apa ringkas, tetapi mestilah ada fakta huraian contoh ini. Saya nak berikan konsep ini supaya kita gunakan rukun negara. Okey, kemudian kita lihat di sini. Saya nak ambil satu masa ini untuk kita lihat ini contoh. Soalan daripada buku teks. Huraikan cabaran. Cabaran okay, yang dihadapi negara. Jadi kita lihat apa cabarannya. Okey, kesan terhadap kesan terhadap Malaysia akibat cabaran yang dihadapi. Jadi kena faham. Jadi soalan A dan B ini adalah soalan yang berkait. Kemudian sejauh manakah Malaysia berjaya mengatasi masalah ini dengan mengambil tindakan sewajarnya? Ramai yang rasa macam susah nak fikir bila ada soalan sejauh mana. Berapa kilometer nak jawab ni? Okey, berapa perenggan nak jawab ni? Tidak eh. Jadi kita lihat di sini ini adalah paparan yang ada dalam buku teks. Okey, tinggal lagi sebab biasanya soalan esei itu kalau pecahan soalan ni, kalau soalan kebat lazimnya 8 markah sebab dalam soalan esei dia pecahan A, B, C, D jumlahnya ialah 20. Jadi ada maksimum mungkin 8, terpulanglah 8 ke 10 ke terpulang, tetapi maksudnya sekurang-kurangnya 2 fakta ataupun 3 fakta kita hurai dengan lengkap. Jadi di sini okay, kalau kita lihat di sini saya rasa saya nak panggil murid kita, saya nak panggil Adam. Okay, Adam boleh kongsikan tentang inilah bila kita nak bincangkan, bila kita lihat sini apa cabaran yang kita nak
ketengahkan dalam menjawab soalan. Baik, bila kita lihat soalan berkenaan dengan cabaran, kita boleh kaitkan dengan perpaduan kaum juga. Jadi bentuk jawapan yang saya boleh katakan ialah sebegini: memastikan semua kaum hidup dalam keadaan harmoni tanpa sebarang perselisihan faham antara kaum adalah salah satu cabaran yang perlu dihadapi oleh negara untuk memastikan kedaulatan negara kita terpelihara. Kesannya, kita dapat menjaga keharmonian dan keamanan negara daripada sebarang konflik antara kaum seperti yang pernah berlaku suatu ketika dahulu, iaitu peristiwa 13 Mei 1969, iaitu pergaduhan antara kaum Melayu dan kaum Cina. Tindakan yang diambil oleh Malaysia untuk memastikan keharmonian antara kaum adalah dengan cara pemerintah mengubah dasar dan undang-undang berkaitan dengan isu perkauman serta integrasi nasional. Ya, okey. Jawapan tu ialah jawapan yang sangat baguslah. Tapi kalau situ sebenarnya kita jangan, kadang-kadang kita anggap macam susah sangat. Sebenarnya kita anggap perpaduan, okey, cabaran, contohnya satu lagi cabaran dari segi keselamatan. So, bagaimana kita nak pastikan cabaran keselamatan itu dapat difahami. So, maksudnya tadi kita lihat peranan pemerintah dan peranan rakyat. Kita boleh gunakan pemeranan ini untuk memastikan keselamatan rakyat. Contohnya keselamatan negara kita, kedaulatan negara kita, contohnya daripada ancaman negara-negara luar. So, pemerintah melaksanakan dasar-dasar yang memastikan negara kita bebas daripada ancaman luar. Okay? Rakyat juga mesti menyokong tindakan pemerintah dengan taat setialah. Okay? So di sini adalah satu lagi contoh, okay, bagaimana kita nak melahirkan masyarakat yang mampu membina negara bangsa. Okay, saya teruskan kepada ini adalah soalan yang terakhir, yang maknanya bagaimana tadi saya masih lagi mengekalkan konsep yang mana perenggan pertama di sini kamu lihat ya, cikgu memperkenalkan juga dalam perenggan pertama ialah rukun negara. Okay, cuma saya di sini saya lihat saya gunakan prinsip rukun negara yang kelima. Okay, jadi prinsip rukun negara, orang Melayu, Cina, India itu contoh, kemudian mengeratkan perpaduan, prinsip kelima, kesopanan dan kesopanan dan kesusilaan. Jadi bila kita dah amalkan itu, rakyat akan harmoni. Itu rakyat harmoni itu ialah inference. So di sini kalau kita lihat perenggan kedua sama juga konsep. So kita gunakan modal yang lebih kurang sama, tetapi kita olah ayat kita untuk menjawab soalan ini. Saya rasa ini kira macam, mungkin kata, boleh ke cikgu kita gunakan yang sama? Bijaklah, teknik, kan? So, yang penting sekali kita menjawab dan kita dapat menjawab dengan markah yang 8. Sebab kenapa saya menekankan kena ada inference di sini? Okey, saya terus pergi. Kalau untuk inference ini sebenarnya, dalam kalau kita lihat pemeriksaan ini, kalau kita tengok, kalau di peringkat sekolah pun kita buat latihan, okey, dia ada analitika. Jadi analitika ni maksudnya satu markah, dua markah, ikut tik. Kalau dah maksimum kat sini, dah contohnya ada 10, jadi markah maksimum 8. Tetapi contohnya, sekiranya analitical, analitical holistik ataupun rubrik. Rubrik ni memerlukan calon memberikan jawapan, maksudnya adanya inference. Baik. Sebab itulah saya menekankan penggunaan inference ini. Moga-moga perkongsian kali ini dapat membantu calon dalam talian dan juga calon-calon SPM di luar sana untuk menghadapi SPM dengan lebih yakin. Baik, terima kasih banyak-banyak cikgu untuk perkongsian yang saya kira dapat memberi manfaat dari segi ilmu pengetahuan murid-murid menyentuh tentang mata pelajaran sejarah ini dengan topik kita kedaulatan negara. Sedikit rumusan daripada cikgu. Rumusannya ialah bentuklah jati diri negara kita, bertanggungjawab, jadilah rakyat yang bertanggungjawab. Rakyat yang bertanggungjawab maksudnya pelajar tanggungjawabnya belajar untuk menuntut ilmu pengetahuan dan juga kembali ke dalam masyarakat dan juga menggunakan kemahiran dan pengetahuan kita untuk membentuk dan juga memelihara kedaulatan negara. Baik, terima kasih banyak-banyak Cikgu Nur Hayati Muhammad Razan dari Sekolah Menengah Kebangsaan Mat Kilau Pahang bersama dengan murid-murid kita secara dalam talian. Kita ada adik Naim, adik Adam, adik Zahid dari Sekolah Menengah Kebangsaan Wangsa Melawati Kuala Lumpur. Boleh lambai sikit. Dan juga bersama adik-adik kita dari Sekolah Menengah Kebangsaan Puteri Ampang, adik Nabila, Nurin Atika dan Melissa Idayu. Terima kasih banyak-banyak kerana bersama kami dalam satu jam pembelajaran yang pastinya menambahkan ilmu pengetahuan semua. Terima kasih dan jumpa lagi di Sukses SPM 2021. Saya Hazrina Kasim. Assalamualaikum.